Saudara, semalam Mufti Sabah Datuk Bungsu Aziz Jaafar mencadangkan untuk menurunkan had umur minimum perkahwinan kepada 14 tahun bagi perempuan dan 16 tahun bagi lelaki sesuai dengan sistem perundangan syariah. Dan hari ini Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Syafie Abdal menegaskan beliau akan memperhalusi cadangan itu. Ia juga akan dirujuk bersama dengan pihak lain yang lebih arif dalam bab keagamaan. Menurut beliau, isu itu harus diperhalusi sebelum menjadi satu garis panduan di peringkat negeri untuk disampaikan ke peringkat persekutuan. Saya kena lihat, saya bukan arif tentang perkara ini, kena saya rujuk dengan pakar-pakar yang bab agama, perundangan yang ada, ya, bagaimana negara-negara lain melihat keadaan ini, ya. Tidak bererti bahawa perbezaan pendapat, ya, di peringkat ini satu yang kita harus ketepikan, ya. Kita harus mendengar semua pihak, halusi, ya, sebelumnya menjadi satu rang undang-undang. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan pertandingan pidato kenegaraan peringkat kebangsaan 2018 di Kota Kinabalu.